Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi bersama saya dalam channel DusunTua.com Jadi tuan-tuan pada pagi ni saya nak cuba berkongsi dengan tuan-tuan uh, tentang komputer lah jadi komputer jadi saya dah buka kat sini ialah uh, task manager tuan-tuan boleh buka uh, task manager ni melalui uh, keyboard kita untuk tekan uh, control shift escape secara serentak lah. jadi dia akan keluar task manager ni jadi apa yang saya nak kongsi ialah tentang keperluan kita untuk upgrade kita punya komputer. Jadi ada setengah orang dia tanya, komputer saya lambat. Jadi perlukah saya upgrade komputer saya? Ataupun dia kata, apa yang nak upgrade? Nak, upgrade CPU ke? Nak upgrade memory ke? Hard disk ke? Apa kan? Jadi yang biasa kita dengar ialah upgrade dari, segi, dari sudut memory. Okay, ini ialah uh, memory. Ini ialah CPU, ini ialah uh, hard disk kita lah. Penggunaan hard disk. Jadi untuk upgrading, hmm. biasa kita tiga-tiga ni kita boleh upgrade. OK, CPU boleh upgrade, memori boleh upgrade, dan disk boleh upgrade. Jadi persoalannya, OK, persoalannya mana yang kita nak upgrade, ataupun mana satu kita nak upgrade, dan berapa kalau macam berapa tinggi upgrade yang kita boleh buat. OK, jadi berdasarkan pada Task Manager ni, okay, kita boleh tengok kita punya CPU, memori dengan hard disk. OK. Jadi apa yang kita boleh baca kat sini ialah penggunaan CPU kita. Maksud penggunaan ni segi uh, bila kita run aplikasi Windows dan sebagainya dia ada letak kat sini ialah CPU. Okey, katakanlah hal yang anda punya CPU ni dia uh, dalam keadaan yang tinggi percentage penggunaan dia, aktiviti dia. Contoh macam ni ya. Ini sayanya rendah aja, okey tak ada masalah. Okay, ada dua keadaan. Pertamanya, CPU anda benar-benar sedang menggunakan tenaga dia untuk menggerakkan anda punya aplikasi. Okay, anda kena tengok pada uh, proses lah. Okay. Tengok kat sini. Okay, ada 30% tengok pada CPU. Okay, sorry. Okay. Apa yang terdapat pada kita punya uh, aplikasi ini lah. Jadi kadang-kadang kita punya CPU bergerak 100%, tetapi kita dah tutup aplikasi kita semua masih lagi tinggi CPU kita 90% 95%. Jadi itu bagi saya adalah uh, masalah di peringkat uh, software ataupun masalah di peringkat uh, Windows itu sendiri. Kadang-kadang ada sistem-sistem yang berlangsung dia menggunakan CPU yang tinggi. Jadi itu kalau itu masalahnya jadi kita kena tengoklah uh, apa ataupun sama ada virus ataupun juga uh, malware yang terlibatlah tetapi kalau CPU ni tinggi sebabkan penggunaan uh, penggunaan kita punya software yang memang kita pakailah contoh macam uh, macam contoh Skype so Fireworks contohnya ataupun contoh pakai kita pakai Adobe contohnya ataupun kita pakai benda-benda yang uh, aplikasi yang menggunakan uh, apa CPU yang tinggi untuk editing video dan sebagainya kalau itu tinggi tak apa tak ada masalah. Okey maksudnya kita punya CPU memang menggunakan ataupun kita aplikasi kita memang menggunakan CPU itulah. Tetapi jika masih ataupun kita menggunakan kita punya aplikasi itu contoh macam video editing memang time rendering tu memang CPU dia memang 100% je kan. bila 100% saja dia tak turun-turun bermaksud perlu upgrading dari sudut uh, CPU. CPU kita kena upgrade. Uh, maksud kalau Intel mungkin uh, i5 ke i7 ke mungkin generasi keempat ke lima, ke kena upgrade lah ke atas lagi untuk untuk dapatkan processing power yang lebih tinggi lah. Okay. Itu yang pertama ada dua keadaan tadi eh. Yang keduanya ialah uh, dari segi memori. Okey, Memori biasanya kalau Windows 10 sekarang ni kalau anda beli laptop dia akan datang dengan standard 4GB memory. Okey, 4GB. Yang saya punya ni ialah 16GB. Saya pun dah upgrade. Yang ni datang dengan 8GB memory, saya beli. Jadi, uh, saya dah upgrade ke 16GB memory. Okey. Apa yang kita nak kat sini ialah kalau anda perhatikan pada anda punya uh, task manager, okey. Kalau memory ini, okey, dia penggunaan dia pada tahap 90%. Okey, ini 48% ni. Eh. Pada tahap 90% maka uh, seharusnya kita upgrade kita punya memori pada tahap yang lebih tinggi. Okey, kenapa? Kenapa kita nak kena upgrade? Okey, sebab pertamanya memori dia tak akan 100%. Okey, penggunaan dia tak akan 100%. Kenapa? Sebab uh, dalam sistem Windows ni dia ada satu sistem yang dipanggilkan virtual memory. Okey, katakanlah secara keseluruhan anda punya aplikasi program menggunakan Uh, contohnya menggunakan 10 GB memory eh, 10 GB memory. Tapi yang memory anda uh, ataupun RAM anda cuma ada 4 GB. Okey, jadi mungkin dia pasang kat sini 3.5 dia pasang ataupun dia pakai pada SD RAM kita dan selebihnya uh, 6.5 lagi, okey. Dia gunakan pada kita punya hard disk, disimpan pada hard disk kita. Ini dipanggil dipanggil virtual memory ataupun uh, paging file lah. Okey, maksudnya dia ada allocate pada ketinya hadis ni berapa uh, memori ataupun berapa GB yang diletak kat sini untuk dia simpan ataupun dia share lah. contoh, ha, contoh macam memori kat sini dah penuh, hmm. kita keperluan sistem kita contoh macam 10 GB. Ha, tapi kita ada 4 GB saja. Jadi yang selebihnya itu, okey, yang selebihnya yang kita nampak tak dipakai kat sini itu, dia akan disimpan ataupun digunakan hadis ni di kat sini lah. Aa, jadi ini satu lagi timbul masalah yang ke masalah kedua kita ialah untuk upgrading ni biasa kita kena nampak Okey, pertamanya memori kita full 90% dan hard disk kita akan 100% Okey, 100% maksudnya dia sentiasa running ha, bila hard disk kita sentiasa running maka kita kena uh, perhatikan jugalah apa yang menyebabkan dia running tu ha, okay. Kalau tak ada apa-apa dia running je, ha, kena tengok balik pada kita punya uh, memori ni. Eh. Kadang-kadang memori dia dah penuh, kita tak running apa-apa pun ataupun kita running benda yang sikit pun, dia akan menyebabkan uh, kita punya disk ni, dia naik lah hadis, uh, dia punya percentage penggunaan dia. Jadi kalau untuk yang yang hadis ni pula, okay, untuk upgrading, yang terkini di pasaran kita ialah uh, SSD lah ataupun solid state drive. Uh, jadi kalau tuan-tuan tukar SSD uh, HDD sekarang ni hard disk yang pakai RPM tu 5400 RPM kepada SSD uh, sorry pada SSD ya eh, solid state drive. Jadi kita akan nampak performance dia lebih uh, baik sebab walaupun memori ni dia dipinjamkan ataupun dia letakkan sebahagiannya di kita punya hard disk tapi bila hadis kita ni SSD ni sangat laju jadi kita tak nampak sangat uh, dia punya perbezaan ataupun dia punya uh, penggunaan persentage kat sinilah uh, maksudnya dia sangat cepat dan dia sangat ef uh, efektif lah untuk membantu memori kita ni uh, jadi macam kita nak uh, upgrade persoalannya okay? yang tadi kalau memori kalau CPU ni ada dua dua cara okay? dua bukan dua cara dua benda yang kita tengok Okey. Untuk yang memori ni pun tengok juga uh, berapa penggunaan maksimum dia. Dan yang hard disk pun sama juga. Tengok berapa penggunaan maksimum dia. Jadi kalau sepanjang masa kita tengok kita punya CPU, memori dan hard disk ni memang 100% semua. Uh, saya ingat sudah sampai masa untuk kita uh, upgrade kita punya uh, komputer lah. Uh, dan cadangan saya yang pertama, yang pertama yang upgrade pertama yang kita kena buat ialah uh, upgrade pada hadis kita kepada SSD. Sebab dia juga akan menyelesaikan masalah memori kita sedikit dan juga akan menyelesaikan sedikit masalah CPU kita. Yang keduanya yang kita boleh buat ialah uh, tukar uh, memori lah. Okay, tukar memori ataupun upgrade memori kepada yang paling tinggi yang kita, kita punya komputer boleh pergi. Macam saya 16GB. Dan yang terakhir, solution terakhir ialah tukar CPU. Tapi biasanya kalau tukar CPU ni, biasa kita tukar sekali lah seluruh sistem. Contoh macam kita CPU dah mungkin Intel contohnya i5 Mungkin generasi ke 3 ke 4 Jadi kalau CPU kita masih asyik 100% je Memang lock terus tukar terus lah Terus tukar pada uh, komputer baru lah uh, Nak upgrade boleh juga Cuma nak kena check balik Sama ada dia masih menyokong ataupun tidak uh, sistem motherboard Pada CPU yang baru lah uh, pada, ya, pada CPU yang baru mungkin i, Mungkin uh, kalau Intel i7 uh, generasi ke 10 sekarang ni Adakah dia masih support ataupun motherboard kita ni masih support uh, untuk yang generasi ke 10 ataupun tidak Itu pun kadang masalah kita nak tahu kena hantar kedai sebagainya Jadi nak rumit kepala kita memang nak tak nak bila dah sampai tahap untuk tukar CPU ni Biasa kita tukar terus lah kita punya komputer kepada yang lebih baik lah Jadi itu saja sedikit cadangan dan sedikit perkongsian daripada saya Berdasarkan uh, task manager ni macam mana kita boleh tengok performance uh, komputer kita sama ada kita nak uh, upgrade ataupun kita perlu tukar je yang uh, kepada yang baru. Jadi sekian saja jangan lupa subscribe channel saya dusuntu.com sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.